Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita nak belajar cari isi angin tayar kereta. Okey, ini simbol 250 tekanan bagi tayar kereta Asia. Apa nak buat? Pergi ke stesen minyak berdekatan, carilah mesin pam angin. Bila dah jumpa, ambil kepala pam angin tersebut, kemudian cari simbol tambah. Tengok tu, angka 200 tu kita tadi maksimum 250 kan, kita tekan jadi 220. Okey, dah selesai kita aturkan angin tersebut, kita pergi ke tayar kereta. Okey, kita buka kepala nut lawan arah jam, kemudian cucuk kepala pam angin tersebut sehingga dengar bunyi angin yang masuk ke dalam tayar kereta. Pastikan bunyi angin didengari, maksudnya kita berjaya masukkan angin. Kemudian dengar bunyi beep, berhenti. Berhenti daripada pump. Beep tu menandakan sudah penuh angin. Tu dia. Okey, kita dah boleh cabut kepala dia. Kemudian kita tutup balik nut mengikut arah jam. Okey, seterusnya kita pergi ke tayar yang kedua. Perempuan pun boleh buat . Buka dahulu kepala nut lawan arah jam. Okey, kemudian kita tekan kepala pam angin sampai bunyi angin masuk. Tekan kuat-kuat lah . Okey, kemudian kita dengar sampai dengar bunyi beep. Okey, bila bunyi beep tu menandakan angin dah kita masuk secukupnya. Tutup mengikut arah jam. Okey, seterusnya kita pergi ke tayar yang ketiga. Sama juga, buka ikut arah lawan jam. Okey, kemudian tekan kepala pam angin sehingga penuh, sehingga bunyi keluar. Okey, kemudian kita dengarkan bunyi beep daripada mesin. Dah dengar, tutup balik kepala nut ikut arah jam. Yang terakhir, tayar yang keempat pun sama, buka kepala nut lawan arah jam, kemudian tekan kepala pam angin sehingga angin kedengaran. Seterusnya pastikan ada bunyi beep daripada mesin pam angin dan tutup mengikut arah jam. Okey, selesai kerja mengepam tayar kereta hari ini. Kita letak balik di tempat asal untuk orang lain guna. Kemudian jangan lupa basuh tangan. Pastikan kebersihan dijaga. Jangan lupa kalau suka like, komen, share dan subscribe Cik Man Channel.